Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini, PH akan kemuka petisyen MP sokong sidang parlimen sebelum 1 Ogos kepada Agong. Berita sepenuhnya, Pakatan Harapan PH akan mengusahakan petisyen dalam kalangan ahli-ahli parlimen kepada Yang di-Pertuan Agong bagi membuktikan majoriti ahli-ahli parlimen menyokong parlimen bersidang secepat mungkin. Dalam kenyataan bersama, Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim, Presiden Amanah Muhammad Sabu dan Setiausaha Agung DAP Lim Guan Eng juga bersedia menyertai jawatan kuasa parlimen hibrid dengan syarat sidang parlimen tetap diadakan secepat mungkin sebelum 1 Ogos. Majelis Presiden berpandangan bahawa penubuhan jawatan kuasa tersebut tidak boleh menjadi alasan atau dalih untuk melewatkan sidang parlimen, katanya. Majelis Presiden mengulangi pendirian selaras dengan perkara 150 dalam kurungan 3 perlembagaan persekutuan, sidang parlimen perlu diadakan sebelum 1 Ogos agar proklamasi darurat dan ordinan-ordinan darurat dapat dibentang dan dipertimbang ahli-ahli parlimen. Pada masa yang sama, sidang yang disegerakan ini akan memberi ruang kepada ahli-ahli parlimen untuk membahas pelan pemulihan negara, langkah-langkah mengatasi pandemi COVID-19 dan keperluan meningkatkan bantuan untuk rakyat yang sedang sangat tertekan pada waktu ini, katanya. Berita dipetik dari Malaysia Deadline. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.